Okey, kita nak share sikit resepi. Kita nak buat ikan celup tepung. Ikan kembung celup tepung. So, bahan-bahan kita guna ni. Ni biasalah. Tepung berah. Kita pakai tepung berah. Dengan tepung gandum. Resepi orang Terengganu lah buat gini. Sikit lah bergandum. Tepung gandum dah banyak. Tepung berah lah. Lepas kan. Kunyit ada kau? Kunyit debu. Garang. Kunyit garang. Tepung bestari. Tepung bestari. Kita guna tepung bestari. Hodok dah lah. So, berapa? 1, 2, 3, 4, 5 bahan-bahan dia. Tepung gandum, tepung berah, bunyi debu sikit. Lepas tu garang, lepas tu tepung bestari sikit. Air kapur. Lepas tu air kapur, nang pula air kapur. Okey, so katang dia, mak kata letak tepung satu. Dua cawang. Penuh bumbu tu, dia letak dalam cawang. Tak habis apa. Kita nak kembung. Okey, dua cawang. Lepas tu simpang ah. Selok situ nanti sal dah. Letak dua, tiga pula. Lepas tu tepung gandum. Tepung tu tak banyak mana? Gandum setengah ya agak banyak. Okey, letak dalam setengah cawang. Tepung gandum. Lagi benda tak? Tepung bestari. Letak dalam cawang dalam separuh. Banyak ni? Cukup ni. Ni? Setengah? Okey. Setengah. Lagi mah? Telur sebutir. Telur sebutir lah. Kita ambil telur. Kalau resepi mak ni, telur kan dia nak, sebab dia nak ikat. Telur ni kita guna sebab kita nak ikat ke tepung tu ke ikan tu. Biar nekat. Telur sebutir. Pecah. Tak, telur sebutin. Apa tu, Mak? Tak benda lagi, Mak? Garang cukup rasa lah. Garang cukup rasa macam mana? Garang cukup rasa sebab tepung bestari ni masing. Tepung bestari masing tu. Jangan letak garang banyak sangat. Cepat, Mak. Tak lalu. Tunjuk. Tak. Dalam sudu kecek dah. Betul rasa balik lah. Betul rasa kecap balik lah. Lagi-lagi nak tak benda lagi? Air kapur sikit. Letak pula air kapur. Apa sudu? Sudu dah. Air kapur. Okey, Mak kata letak gula lah sudu nak we rasa ada manis-manis sikit. Okey, Mak letak, Mak. Okey, gula sudu. Lagi. Tak ada dah. Kunyit dah buah lagi. Okey, kunyit. Sel lagi kunyit. Letak, Mak. Buah kunyit. Sudu kecil. Kunyit sudu kecil. Tak, we nak we nampak kuning kan. Cukup. Habis dah. Dah ada lagi bahan tau? Tak ada. Air ya? Air. Tunggu air pula. Okey, letak air. Secawang. Lagi berapa, Mak? Air tu kita ke letak agak-agak lah. Jangan duk keras sangat. Jangan duk lembek sangat. Kucar lembek dulu. Sangat je tak lekat. Dekat ikan tu. Kucar dulu. Jadi letak sikit tu kucar dulu. Bubu lalu. Rasa keras-keras tu. Tuang lagi air. Okey, tuang mak. Tak gitu. Kucar lah pula. Tak lagi tu. Kalau kat Terengganu ni, kalau kita kedai jual ikan celup tepung memang laku sangat lah. Biasa orang pakai ikan kembung. Berapa iya mak ni ikan celup tepung mak kalau pergi beli kedai mak Nak nawak. Dah tutup hiyak juga tau. Saya ikut lah besar lah. Kita dah berani nak nawak. Kita tengok sendiri lah. Tak berani. Tak berani nak nawak. Tapi lagi senang kita buat sendiri. Pergi beli ikan kembung. Kalau pergi dekat pasar nelayan tu. Memang dapat murah-murah lah. Boleh murah-murah tu. Balik buat je sendiri. Tak payah nak pergi beli. Ke mana, Mak? Betul dah tau. Boleh makan ramai-ramai. Kena jimat lah ni. Ekonomi. Ikan mahal. Ekonomi lah ni. Bayar. Mana pandai. Kalau beli kat pasar nelayan tu memang dapat murah lah ikan. Tengok. So, kita kucar lah. Kucar-kucar biar nampak ikat sikit lama tau. Jangan nampak lembek sangat tau. Boleh ni. Jadi kalau air tu kita tak boleh nak. Tak berani lah nak sukat. Jadi demo-demo ni agak-agak sendiri lah. Kucar mak sampai cair, sampai sebati. Rasa molek dah ni, tarun. Molek dah tarun tu. Tu ada ketua-ketua lagi, Mak. Kita buang ketua dia. Sampai ni. Sampai kita buat sampai larut, sampai habis. Sampai larut lah, sampai hilang lah ketua-ketua. Okey, kucar sampai larut, Mak. Kucar, sampai larut.
Mak kata tadi ya, mak letak tadi 2 cawang setengah lah. Dan boleh ni air 2 cawang setengah. Mak letak cawang ni. Ha, dalam 2 cawang setengah. Boleh lah. Tapi demo agak-agak lah. Macam ni. Tengok kelikatan dia punya tepung tu. So kita rasa-rasa ni kalau rasa kurang masing ni tambah sendiri lah garam sendiri. Kalau rasa kurang likat tu tambah sendiri tepung. Tepung, tepung bestari tu nak lebih sikit pun tak apa. Boleh. Tak ada masalah. Ia sedap, ia sedap. Ia sedap lah. Aku rasa sedap. Ni yang nak kecak lah nak rasa. Rasa. Apa tak boleh dah. Ia setara ni dah. Tak. Rasa. Setara tu. Sedap dah mak ni. Masing apa? Rasa masing ada. Cukup. Cukup lah. Masih sangat dok sedap. Dia rasa repoh apa ni? Repoh bestari. Repoh bestari tu ada rasa-rasa dalam mulut ni. Rasa macam makan dah ni ikan ni. Dok goreng pun lagi rasa dah ikan macam makan ikan. Makin sedap. Repoh bestari sedap. Bagus. Kau cukup tu. Dah boleh goreng ni? Dah tidak yakak tu kita goreng. Ada pulak. Demo ni duk buat kerja masa apa ni? Pa goreng. Pa kacang goreng. Jadi kita tak boleh guna dapur lagi lah. Baik kelang sikit demo ni. Cepat sikit buat kerja. Kita nak ikut turn pulak ni. Jadi, dia likat lagu ni. Kita nak celuk ikan. Kalau lembek sangat. Cair dah lekat. Tengok dia. Tak kan nampak nekat gitu kan. Comel dah ni. So, comel dah ni. Kita tunggu turn nak goreng ikan. Ni dia. Ikan soso ha, kaso-kaso ha, baru sedap makan. Ikan dia ikan kembung. Macam ber ni senah. Di pah dekat pasar Pulau Kambing tu memang dapat murah-murah lah. Jadi ikan ni kita nak kelor sikit lah. Mak kata kelor sikit lah biar dia masuk. Allah patut kelor. Gini je. Buat gitu je biar dia meresap. Gitu je. Jadi kena keluar tengah eh. Gitu je. Dia keluar tengah gitu nak wui tepung tu biar meresap dalam tu. Baik, kita keluar belakalah. Mari kan masuk. Okey, so sekarang ni mak nak buat sos keropok lah, sos untuk ikan celup tepung lah. Ni tengok biasa-biasa je lah. Nanti saya akan buat resepi sos keropok ni di lain video lah. Ni mak buat dulu lah. Okey mak, ni asal jawa. Asal jawa cuma ni. Sikit-sikit dah lah. Okey. Jawa ni letak air lah. Kau sapa. Kau sapa ni lah. Tangga dia punya. Buang biji mak tau. Kita buang lah biji asal jawa ni. Kita ambil air sahaja, air asam jawa. Sekarang ni kita nak buat ni lah, sos untuk ikan tu lah. Masukkan air sikit, mak tu air panas dah buat. Masukkan air sikit, kita letak cili bowl. Buka api tau. Buka. Buka api. Buka ada kacau cili bowl tu. Tak mak, tu air asam jawa. Beres selalu. Tok air asam jawa. Lagi benda kan? Tak nisang. Kalau spin kanun ni tak nisang lah. Kalau orang kapung-kapung ni buat sendiri je. Sos kepuk ni. Tak payah beli kedai. Mak letak apa karet ni Nisang? Letak 2 karet? Okey lah. Letak dalam 2 karet lah. Tu resipi dia apa? Cili bowl? Cili bowl, lepas tu air asam jawa tu. Letak Nisang 2 karet. Lepas tu, kalau nak suruh pekat, letak ni. Tepung jagung sikit. Oh, tu je? Ya. Yeah. Pakai cili bowl ni, Mak? Cili bowl je. Cili bowl air asam jawa tak nisang. Ada lagi nak tak? Gula tak sikit? Tak boleh sikit. Letak lalu mak gula mak. Jadi kita letak gula sikit . Tak susah pun buat ni. Buat sos ni. Susah buat duduk jadi.
jadi kedok je. Ada terkurang tu ni. Dia jadi tu jadi je. Rasa tu dah lain macam lah. Satu. Tak guna sikit. Dua. Dua, matok. Sekarang ni kita guna apa ni? Tepung jagung. Kita nak bagi lagi likat, lagi pekat. Jadi letak air sikit, kita letak tepung jagung. Dah rendang. Lagi masuk ni. Okey mak, boleh lah. Okey, biar dulu. Terus air lagi? Sekejap lagi. Dah tegakkan api ni. Oh, tegak ngacik kalau. Kita nak letak tepung jagung. Tak sikit lah. Tadi tepung jagung berapa? Satu sudu kan? Dua sudu kecil. Dua sudu kecil? Dua sudu kecil je lah. Tengok dulu lah. Dalam satu sudu besar. Tapi kena tengok dulu bagi dia nampak likat tu. Tak payah lah tambah banyak sangat. Nampak likat dah semua ni. Bos sikit lagi. Air. Air. Tambah sikit lagi air. Boleh je pekat gini tau. Boleh je nak cicah. Tapi tak sikit lagi air. Tak sikit lagi tau. Tak ada cukup lah. Buat sikit lagi. Jadi sebenarnya demo kat apa sebenarnya? Kat dapur ni ramai orang. Semua buat kerja masing-masing. Rasa dulu. Okay, rasa dulu. Suruh rasa dulu kan kan. Bukan kamera ni rasa. Tak apa, rasa sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Masing kena mandi sikit lagi kalau masing kalau nak masing. Oh, tamu. Jadi dah mama colek kebo ni. Oh, cukup dah. Oh, cukup rasa tu dah. Super kedar dah. Cukup rasa tu dah. Yang sudah, masuk, sudah dah. Yang masuk sikit. Kenapa boleh jadi? Sudah ada mak juga. Sedar dah mak. Daya tambah dah. Daya tambah dah? Daya tambah. Okay. Daya tak garang gula dah. Okey. Daya dah, sedar dah. Bukan kita buat kali lagi. Makan, nak makan selalu ya ni? Nak makan selalu. Mak kata selalu kalau bahasa tekanan selalu benda mak. Makan tu. Cukup. Bagai, tutup api, bagai. Nanti kita buat ikan pula lah. Untuk soh kepuk ni, soh ikan selut tepung ni, bagai dah. Siap dah. Soh untuk ni. Ini yuk? Cedok. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi dah. Ya Allah, sedapnya. Ini kita, masa kita nak goreng ikan selut tepung lah. Buat ikan selut tepung ni. Ikan ni dah selut tepung tapi tak garang lagi. Ikan ni tak garang tak, Mak? Tak? Tak bergarang? Tak layak, tak layak, tak garang. Sebab tepung lagi masing dah. Orang rasa dah, mahu tak apa? Selut, selut, selut. Bismillahirrahmanirrahim. Comel macam kedai dah. Tak, Mak, tak, Mak. Dah boleh ngatuh dah ikan. Biasa orang pakai ikan kembung lah tau. Ikan kembung lah. Ikan sirup tepung. Tak ada pakai kipi lagi dah, Mak. Kipi lagi tu. Tak payah pergi pot 6. Tau merah ke ni. Tengah kapoh-kapoh ada sekali. Kita tunggu masak lah ni. Kita lama sangat kena terbalik-terbalik kan. Sebab lupa kat ni. Patut tak ni tu. Dia bukan macam goreng ikan goreng ni. Bukan ikan goreng kunyit ni. Terus balik. Okey. Ya minyak kena banyak sikit. Ini ada lagi banyak ni. Sekor-sekor bekor ni banyak ni. Mungkin padang ngatah ni dah. Makan tengah hari ni ngatah ikan selut tepung. Ambil nak kuali dah. Masak dah mak ni? Dah lagi. Dah lagi? Dah lagi sikit kan? Sedap lah gini. Boleh ngatah lah. Boleh akak dah. Kebulan tahan ni. Tahan dia? Nak naik kopi nak nawak. Masuk tau. Boleh akak dah. Nampak kuning comel kan. Nampak kuning comel.
Asal dah balik pun tak nak udang. Nanti mak boleh buat udang sedut tepung lah. Boleh. Ni ada tepung ada ni. Dah. Dah. Tolong. Udang angkat satu hari. Boleh tak? Oh, comel lah. Mana goreng tu? Mana goreng? Okey, bau. Bismillahirrahmanirrahim. Lalu. Ambil dua kali goreng jadilah. Tak ingat tu, hang. Demi-demi hodok ganu ni boleh lah. Kalau nak beli ikan ni, beli dekat pasar nelayan lah. Jadi boleh dapat ikan murah, hang. Kita iklan sikit lah. Dekat pasar nelayan Pulau Kambing lah untuk bersegi. Situ ikan tekoh-tekoh memang murah lah. Tak tekoh-tekoh lah. Biasa ada yang murah, beli. Kalau yang mahal tu, dia boleh ronda-ronda lagi kan. Kalau kedai-kedai lain tu, tapak-tapak lain ada yang jual. Kalau ni, ikan ni yang berdapat dalam 6 kilo. Paling murah, memang boleh dapat murah lah. Ikan tu dikomen lagi. Tengok kedai. Ini kita boleh akak dah. Boleh akak dah. Nampak masak dah ni. Okay. Oh, kau mengak. Kasar-kasar ikan ni. Tak mak? Tak. Nanti kita susun-susun comel sekarang. Tak ada kalau di sini. Tuang mata. Tuang mata ni. Okey, alhamdulillah ini dia siap dah ikan kembung celup tepung resepi Mak Suani Orang Terengganu. Ini dia. Alhamdulillah siap. Dah boleh dah makan lepas ni. Makan seekor seorang. Ini dia. Masa untuk meratah ikan. Dah siap dah. Ini dia ikan dan sos keropok. Sos. Ini dia. So, jom kita beramai-ramai meratah ikan. Itu dia. Sedapnya. Makan ikan juga. Ikan kelapa. Ambil bang. Sekor seorang. Ini kita bagi peluang meratah ikan. Ambil tu. Toki. Ini dia toki. Seorang sekor. Rasa siap? Pedas. Ini kuah pedas. Panas-panas lagi. Tak pedas. Ini kat sini aja. Sini siap? Dok. Macam kedai. Macam kedai tak? So buat sendiri panas, je. Kedai yang panas. Itu dia. Tu saya insya bong. Tok tua dia.
buat somogok sebab tu dia tak pernah makan dekat potong mana. Jadi dia tak tahu. Tak tahu potong rasa macam mana. Potong. Potong. Makan molek tu pun. Tu dia buat. Sedap tak? Makan ke tangang ah. Orang makan ke tangang. Panah-panah-panah. Ha? Panah. Memanglah baru masuk panah. Nak nak kuah ah. Ni. Colik ke pun. Tak ada letakkan dekat macam dia. Cepu tau. Ditambah pula dengan soto celup tepung. Ayuh, makan. Menggunakan tepung yang sama. Memang terbaiklah. Siapa boleh makan soto, boleh makan soto. Alhamdulillah. Rezeki hari ini. Tak makan nasi, makan soto. Makan soto. Banyak tangan duduk mengetik. Laku. Laku keras. Laku keras. Siapa lambat, gigit jari. Siapa lambat, gigit jari. Nampak? Sotong. Nampak tak? Baru sapa sudah ada dan habis dah. Siapa lambat gigit jari? Siapa lambat gigit jari? Sotong, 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 sotong goreng tepung. Siapa lambat gigit jari? Cepat, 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 cepat. Udang. Udang. Tak boleh potong. Tepung kan ni? Untuk acik tak makan lah. Ambil makan. Sedap Syah. Sedap. Untuk anak-anak berasa lagi lah. Macam baby. Ha? Sotong baby. Tinggal sikit lagi. Makan, makan, makan. Demam urat. Ditambah pula dengan angkatlah udang tu. Udang celup tepung. Siapa lambat? Siapa lambat tidak dapat gigit jari. Siapa lambat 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 gigit jari. Cepat cepat. Siapa lambat gigit jari. Siapa lambat gigit jari. Cepat cepat cepat. Cepat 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 cepat. Siapa lambat gigit jari. Siapa lambat gigit jari. Cepat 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 cepat. Siapa satu lagi. Satu lagi. Satu lagi. Tinggal kepala sahaja. Dah habis dah licin dah. Ya Allah. Baru letak. Masya Allah. Itu tak kira ayah tak makan tu. Itu pun tak kira tak makan udang. Ayah. Ayah ambil ikan 2 ekor. So macam biasa. Dah tengok video ni sampai habis. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa share resipi ni. Dan jangan lupa like, comment dan subscribe. Jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.